Seorang peniaga kedai makan berkongsi tingkah laku mencurigakan seorang lelaki yang datang menuntut wang RM100 di kedainya. Lelaki itu turut mendakwa kononnya dia menuntut duit baki sewaktu dia datang makan di situ pada hari sebelumnya. Ramai turut percaya ianya mungkin sekadar tipu helah demi mendapatkan duit daripada kedai tersebut. Bayang dekat siapa? Bayang kat sini, bayang. Siapa yang ambil duit? Orang yang kira bayang. Laki je laki. Tapi dia tak boleh. Lelaki. Buka adik, muka dia korang dah bunga. Tu je lah. Kami je lah. Mungkin saya silap kedai, saya minta maaf. Kalau saya silap kedai. Masih. Tak ada lah inok sangat. Tapi kita ni pun fikir juga lah. Kalau semalam makan takkan tak ingat kedai mana kot. Ya Allah, macam tu. Okay, sama. Minta maaf. Tak apa bang? Dah, saya nak tunjuk kat suami saya. Dah ni kau pasal apa ni? Tak, saya. Tak, bukan. Dah kena rakan semua. Saya kena rakan juga lah. Saya nak beritahu suami saya. Ada dah abang main malam. Haa, sama. Carilah kedai mana aku malam tadi makan. Haa, lah ni semua kena rakan bang. Tak rakan tak boleh. Haa, kena viral.